Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah Andrew daripada Next Rift. Dan kami sini sedang berada di Barcelona di mana Oppo telah membawa kami untuk memperlihatkan teknologi terbaru mereka dari segi kamera iaitu 10x lossless zoom dan juga teknologi 5G. Tetapi dalam semak khas hari ini kami akan membincangkan mengenai teknologi terbaru daripada Oppo iaitu 10x zoom lossless. Okay, Andrew. Kita dua-dua dah tengok apa yang Oppo lancarkan hari ini iaitu kamera, teknologi kamera 10 kali near hilang. Near hilang. Di mana modul kamera Oppo mempunyai kebolehan untuk zoom sebanyak 10 kali tanpa kehilangan detail di dalam mana-mana gambar mereka. Yeah. So lepas launch event tadi tu, diorang adalah demo unit, demo aerial untuk try and kita orang dah cuba. Nak katakan memang betul ni hilang ke tak, I tak apa-apa pasti, tapi memang betul triple camera setup tu memang it's a working unit lah. Boleh tahu and boleh cuba dia punya early impression sebab apa yang diorang cakap, benda ni hanyalah prototype and bukan final unit. So adalah sedikit, nak kata kalau ada masalah, dia kata oh ni prototype. So boleh bercakap semula tentang prototype kamera ni. So Oppo telah memperkenalkan satu triple camera setup di mana mereka menggabungkan lensa wide angle, lensa 48 megapixel dan juga telephoto lens yang ketiga yang membolehkan Oppo untuk mendapatkan 10x zoom lossless ni. So yang pertama seperti saya cakap tadi, wide angle. So daripada awalnya bila anda buka aplikasi kamera akan dapatkan kamera tersebut akan berada di dalam keadaan wide angle, memang lebar kita nampak tadi ya, and quality wide angle dia pun boleh saya katakan agak impressive. Yes, quality wide angle dia bagus sebab dia tak nampak macam feature effect. So kalau benda tu lurus, nampak lurus, dia tak melengkung macam sesetengah tadi pun. So bila anda zoom sebanyak 2 kali, 2x zoom ya, dia beralih kepala pula kepada 48 megapixel. Yes, sensor utama kamera tu lah. Sebab dia tak cakap, ini hanyalah observasi kita orang. Kita nampak kalau zoom level tu daripada 1x zoom kepada 2x zoom, nampak image quality dia berbeza. So memang nampak daripada dari segi aspect ratio pun daripada wide angle kepada 48 megapixel kamera tu memang boleh nampak perubahan daripada segi aspect ratio dia lah. Lepas tu bila kita zoom lagi jauh kepada 8x zoom, nampak lagi satu perubahan aspect ratio. Dan di situ di mana Oppo, kita boleh lihat di mana dia menggunakan pula lensa telephoto 10x zoom tersebut. Dan daripada 8 kali ke 10 kali memang masih lagi OIS. So bila kita, yang anehnya pada saya, bila kita tengok dekat phone tersebut kan, image quality dia macam tak berapa ni sangat. Tapi bila dah ambil gambar, lepas tu dia ada, saya rasa dia ada buat sharpening dia sendiri, baru nampak gambar tu actually sangat macam tajam sikit kan daripada biasanya kalau kita, kalau ada pun phone yang boleh buat 10x zoom, usually dia akan nampak degradation daripada segi kualiti gambar dengan warna dia kan. Tapi ini kalau betul-betul dekat dalam lingkungan 9 ke 10 kali zoom pun, kualiti gambar tu masih lagi terselah, boleh nampak. Dia memang boleh kata, kalau nak tanya I tak berapa convinced, not 100% sure, tapi memang boleh kata hebat kualiti gambar dia. Sebab apa lagi yang hebatnya, sebab Oppo menggunakan OIS untuk sensor utama 48 megapixel dengan telephoto tu. So bila you goyang telefon pun, dia tak rasa macam terlampau banyak gerak. So senang untuk dapat framing lah. So satu lagi benda yang saya perasan dekat kamera Oppo tu kan, yang technically dia guna model Oppo R11s. Modul kamera dia banyak banyak elemen dalam dia. Tapi satu benda yang kita perasan, tak ada bonjol yang biasanya boleh nampak dalam kamera-kamera yang high-end pada smartphone kan. So macam katakan kebanyakan macam iPhone sebelum ni apa semua, memang ada nampak bonjol keluar. Tapi kali ni Oppo bukan saja mereka hadir dengan teknologi yang membolehkan kita mengambil gambar yang lebih cantik, yang boleh zoom jauh-jauh, tapi juga mereka faham estetik phone tu tersendiri perlu dijaga. Kalau tak, kamera lawan mana pun tak ada orang akan nak beli pasal kamera membonjol besar sangat. Tapi perlu dicakap yang dia orang demo unit dalam
preview tu, dia orang semua pakai casing. So kita orang tak berapa tahu lah berapa tebal telefon modul tu. Tapi memang nampak nampak okey lah, tak tak terkeluar sangat. Selain itu, 10 times zoom tu memang boleh katakan lossless. Tapi kalau you nak, boleh all the way to times 20. 20 betul. Tapi dia, orang Oppo sendiri cakap lah, bila nak zoom daripada times 10 ke times 20 tu, dia dah tak gunakan OIS, dia gunakan digital zoom. So memang dari situ memang boleh nampak lah, bila even kalau zoom sampai times 11 sebetulnya, kali 15 pun memang nampak juga quality jatuh. Yes. Jatuh juga. Yeah. Tapi ni benda ni memang orang Oppo sendiri dah cakap, kita boleh janji gambar tu akan elok sehingga timestamp saja. Kalau lepas tu juga memang quality dia tak apa ni sangat lah. Pernah dikatakan teknologi yang menarik, ada promise, mungkin even more impressive bila dah final release. Tapi impression kita orang hanyalah daripada prototype. So Oppo juga menjanjikan bahawa kamera modul ni akan hadir kepada pada phone mereka yang akan hadir pada suku kedua 2019. Tu tak lama lagi, sekarang pun kita orang dah sampai bulan Mac dah. Suku kedua 2019 bermula pada bulan Mac, so mungkin kita akan melihat sesuatu April. Pada bulan April. So mungkin dalam April ke Mei kita akan nampak, kita akan lihat sesuatu daripada Oppo lah. Tapi saya akan sendiri menulis pandang pertama saya mengenai teknologi 10 times zoom lossless ni. Nantikan tidak lama lagi, saya ada sampel gambar-gambar yang saya telah ambil daripada show floor dekat Oppo sebentar tadi. Nantikan. And of course, I juga akan buat impression I sendiri dalam nextshift.com, and sudah tentu adalah dalam bahasa Inggeris pula. Sekian saja paparan video untuk kali ini. Anda telah bersama saya, Nazrin, dan juga Andrew, Majalah Teknologi untuk Negara.